马来西亚慈济八生支会举办六场幸福校园计划助学金发放典礼，547位学子无需再为新学年费用烦恼。幸福校园计划在古马勒森执教的学校推动五年，改善的是孩子的学习条件。First, mereka datang ke sekolah. Kedua, makanan tambahan ini memberi tenaga kepada mereka dan kita boleh lihat prestasi markah mereka ada meningkat.助学金计划让孩子能够安心上学。小五生迪维亚勤奋好学，珍惜学习机会。Saya setiap hari rumah membaca buku. Saya suka belajar kerana dapat yang ilmu baru. 每年发放助学金前，志工逐户家访，发掘需要帮助的家庭。Sukarelawan banyak membantu saya.Mula-mula kehidupan saya memang susah sangat. Selalu berhutang bayar yuran untuk anak sekolah. Semenjak saya mendapat bantuan suci, saya, anak saya lancar lah. Dia belajar lancar. Kami rasa kalau kita sekali seperti tidak berhubung. Jadi, pangsiyan, sisiung-jian, kita akan menjaga jiwa. Kita akan mencari waktu untuk berhubung.幸福校园计划让学生可以安心上学，也让更多家庭得到了关怀。大爱新闻马来西亚综合报道。